爹开房一样。哎，我们就是还一节气啊，一节气呢，我们现在主要是我们这里，我们现在是达到370,000+，Project Majestic High yang telah terbengkalai saya rasa 15 tahun cakap ni apa? Ia terbekalan sejak 1998, kita beli 1995. So boleh cakap sudah tunggu hampir 20 tahun lah. Dan kita harap dengan perjanjian, surat perjanjian yang ditandatangani sekarang dapat menyelamatkan projek ini atas usaha yang ditangkap oleh pihak kerajaan negeri. Sejak kita mengambil alih tampuk pemerintahan kerajaan pada 2008, kita telah berusaha untuk mencari itu syarikat yang boleh memulihkan dan menyelamatkan projek ini. Tapi malangnya masa itu tidak ada syarikat berminat kerana keadaan ekonomi tidak berapa menggalakkan. Tapi selepas kita berusaha selama 4-5 tahun, akhirnya kita dapat menghubungi sebuah syarikat iaitu PLB Berhad yang telah bersetuju untuk memulihkan dan mengambil alih projek ini. Rasa tentulah kerajaan negeri juga memberikan beberapa insentif untuk memudahkan projek ini diselamatkan. Tapi yang penting adalah kerana keadaan ekonomi yang lebih baik, khususnya keadaan hartanah yang menjadi lebih menarik membolehkan projek ini diteruskan. Kerana kalau pemaju datang, dia tak boleh datang dengan rugi. Dia sekurang-kurangnya jangan rugilah. Sekurang-kurangnya kalau boleh break even, boleh anggap sebagai satu CSR. Tapi kalau dia rugi, tentu untuk usaha Malaysia, pemegang saham itu tidak boleh dibenarkan. So saya rasa itulah sebabnya. Selepas kita mengadakan beberapa perbincangan, ada beberapa terma telah pun disetujui di mana pihak pemerintah akan bayar RM10,000 dan RM5,000 dibayar apabila kerja mula, dan RM5,000 dibayar hanya selepas rumah siap. Dan ini adalah diuruskan secara berjaya dengan ahli esko perumahan yang berumah jadi SIM yang telah meneruskan kerja yang diusahakan oleh yang berumah Wong Hong Wan yang menjadi ahli esko perumahan sebelum ini. So oleh itu dalam kes tersebut, syarikat telah pun akan belanjakan RM17 juta untuk memulihkan projek ini. Asalnya syarikat minta RM45,000, tapi YB jadi bincang, akhirnya saya pun bincang, so akhirnya dia setujulah RM10,000 saya cukup lah. Ini kita nak ucapkan terima kasih kepada itu pihak pemaju. Kita harap bahawa projek ini boleh siap dalam masa yang sesingkat-singkatnya. Dan kerajaan negeri juga berjaya untuk meminta pihak syarikat untuk memanjangkan defect liability period, iaitu tempoh waktu kecacatan. Tempoh waktu kecacatan daripada 3 bulan kepada 12 bulan. So the defect liability period will be extended by another 9 months. So instead of 3 months, it will be 12 months. Ini bermakna kalau ada apa-apa yang rosak, ada 12 bulan. Masa 12 bulan itu mesti ditangguh oleh syarikat. Ini pun atas usaha yang dapat berjaya dilakukan oleh pihak kerajaan negeri. So, di bawah itu surat perjanjian pembinaan syarikat yang menjalankan kerja-kerja pembinaan hanya boleh memulakan kerja apabila 220 pembeli telah menandatangani surat perjanjian. Sekarang sudah ada 118. So sampai ada 127 on Friday. So, terima kasih lah. So minta boleh tukar sikit. So sekarang ialah 127. 127 pembeli telah pun turun tanda tangan dan kita
hanya kurang 33 saja. Kita kurang 93. Kita kurang 93 saja. Dan kita harap bahawa pembeli-pembeli lain boleh pergi ke tingkat 53 kontak pada hari Rabu ini daripada 2 hingga 4 petang, ataupun menghubungi lawyer Sarina Lincoln Chuang and Company untuk menandatangani surat perjanjian. Kerajaan negeri memandang serius masalah yang dihadapi oleh Dodi yang menjadi mangsa satu projek perumahan terbengkalai yang berlaku pada tahun 98. Dan kita akan berusaha untuk mengatasinya, memastikan apa yang rosak boleh dibaiki sekarang. Dan kita harap bahawa semua rumah terbengkalai pun dapat dipulihkan satu demi satu. Dan ini adalah salah satu kes yang paling lama. Kita harap bahawa mereka boleh pindah. So kita harap dalam masa 2 tahun lagi lah semua boleh pindah masuk ke atau boleh dapat rumah baru. So itu yang saya nak sampaikan. Saya ucapkan tahniah kepada semua pembeli-pembeli yang akhirnya berjaya mengatasi masalah ini. So awal tu Cucu mencari hibang. Okay, I'll ask the other. This is only 2A. There are two more faces. Babi Jadi has the details. I'll ask Babi Jadi to explain the other two faces. Thank you. Yes, as regards 2B and 3A, we are now undergoing a registration exercise. In 2B, there are 524 purchases. Up till today, 23% or 117 registered. Phase 3A, there are 412 purchases. Up till today, 107 or 26% have registered. So we require a majority, just like in Phase 2A, out of 370, we have about 302 who registered, which is a majority. Once that happens, then the company will facilitate negotiations and make several proposals as to how to move forward on that. So we would also call upon Phase 2B and Phase 3A purchasers to come forward and participate in the registration exercise. Yeah.